vas a ver. Bangun je nak nangis. Dia panas. Je? Nak menangis. Tak boleh suara pun. Dia nangis je dulu. Tak, tapi nangis. Suara dia lagi kuat. Dah buka mata baru nampak. Sama muka kau lah. Kenapa? Muka. Muka ke dalam. Ih, fana-fana pula. Dia tengok fana. Sakit lah, Aika pincang. Parah dia. Jom. Pak Ika, aku selesa panggil dia Pak Ika lah. Oh. Mulut muncul. Duh, mulut muncul. Ha, masuk ke tangan pula. Tengok sama tak? Buka aku dia ni, cik. Muncul atas. Tak menangis pun. Dia menangis. Nangislah. Tak menangis.